Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi kali ini, Ayung nak sharekan cara-cara membuat tom yum putih ala Thai yang sangat sedap ni. Memang dijamin berselera makan. Hirup kuah panas-panas, terasa sangat nikmatnya. Jom kita mula buat. Bahan-bahan yang diperlukan: udang harimau, Ayung telah siap bersihkan, belah belakang dan dilumur dengan sikit garam dan gula. 1 mangkuk isi ayam yang Ayung potong nipis. 2 biji air perahan limau nipis. 1 biji tomato. Sedikit kobis bunga. Boleh juga gunakan sayur-sayur lain kalau ada. Daun limau purut. Sedikit daun ketumbar. Cili padi merah Thailand secukupnya. 3 batang serai. Sedikit lengkuas. 3 ulas bawang putih. 1 kuntum bunga kantan. Setengah biji bawang besar. Setengah inci halia. Sedikit serbuk perasa. 4 sudu besar sos ikan. Sedikit gula. Sedikit garam. Dan santan secukupnya. Mula-mula kita didihkan anggaran 1000 ml air dalam periuk. Sementara itu kita potong bahan-bahan. Bawang putih Ayung ketuk saja. Halia Ayung potong nipis. Bawang besar juga dibayang halus. Bunga kantan dibelah 2. Cili padi merah Thailand diketuk saja. Tomato dipotong kecil. Di sini Ayung potong 6. Kobis bunga dipotong kecil juga. Daun limau dibuang tangkainya. Daun ketumbar Ayung potong kasar. Akarnya Ayung ambil dan ketuk. Limau dipotong dan diambil airnya. Kemudian kita boleh masukkan serai, lengkuas, halia, bawang putih dan cili padi merah Thailand dalam air rebusan kita. Masukkan sekali akar ketumbar yang Ayung ketuk tadi. Kemudian kita boleh masukkan isi ayam.
gaul rata. Masukkan bunga kantan. Kemudian kita boleh masukkan santan. Di sini ayah gunakan anggaran lebih kurang setengah kotak santan. Masukkan garam, serbuk perasa, gula dan sos ikan. Perasakan ikut cita rasa masing-masing. Kemudian boleh masukkan air perahan limau nipis. Ini pun bergantung pada cita rasa masing-masing. Kalau nak masam, kita gunakan lebih air perahan limau nipis. Apabila mendidih, kita boleh masukkan udang. Kemudian masukkan sayur-sayuran, kobe bunga, tomato, bawang besar dan 5 perut. Alhamdulillah, siap dah masakan kita. Siap untuk dihidangkan. Amat sedap dihirup kuahnya dan dimakan dengan nasi panas-panas. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.